Sumaya. Apa, Tok? Jom ikut Atok esok nak. Kita pergi ambil ubat dekat hospital. Alah, malaslah Atok. Dah kena tunggu lama. Sekarang ni tak dah. Sekarang ni Atok dah ada kad temu janji. Tunjuk aja kad, Atok dapat ubat. Lepas tu, Atok boleh buat temu janji. Pakai SMS, email, fax ataupun Atok call aja. Mudah. Ha, ada lagi. Walaupun Atok ikut Sumaya balik KL, Atok boleh ambil ubat kat sana. Bukan takat KL, Johor, Melaka, Pahang. Mana lagi? Mana lagi? Ah, semua boleh. Tak payah beratur. Wow. Assalamualaikum. Eh, itu mesti ubat Datuk dah sampai. Assalamualaikum. Terima kasih. Atok tak perlu pergi hospital untuk dapat ubat. Cuma dengan bayaran sedikit saja, Atok duduk tunggu dekat rumah. Pos Malaysia yang hantar. Pandai tak, Atok? Ow.